Tahniah kerana anda dah buat langkah pertama anda untuk upgrade bisnes anda menggunakan Shoppergram. Okey, hai, nama saya Lutfi Azhar, co-founder kepada platform Shoppergram. Dalam video kali ini saya nak tunjuk kepada anda secara ringkas macam mana nak daftar dan secara ringkas macam mana nak set up kita punya sales page dalam masa tak sampai 5 hingga 7 minit saja. Okey, so tak buang masa lagi, jom kita ke arah komputer saya, kepada komputer saya. Kita pergi ke Google dan kita search shoppergram.com ataupun Shoppergram saja pun boleh lah. Okey, so klik link yang pertama ni. So ni keluarlah website rasmi Shoppergram. Kita nampaklah kat sini ada lebih kurang dalam 2,000, more than 2,300 business yang dah gunakan Shoppergram di Malaysia. Okey, kalau kita tengok lebih kurang dah 124 juta revenue yang dijana oleh kita punya usahawan lah, ikut statistik ni sejak Januari 2022 lah. Okey, so kalau kita tengok ada testimoni, ada feature-features yang ada dalam Shoppergram dan sebagainya. Okey, saya ringkaskan. Di Shoppergram kita selesaikan beberapa masalah. Yang pertama, khusus untuk orang ataupun bisnes yang banyak SKU ataupun dia nak mudahkan customer dia repeat order. So mereka ni perlukan katalog. So katalog ni kita boleh letaklah katalog barang-barang sale, barang-barang new arrival dan sebagainya. Sebagai contoh macam fashion. So kat sini nampaklah ada mobile view, ada katalog dan sebagainya. Okay, kalau saya tengok dia punya website yang betul-betul, ni dia punya homepage. So ada banner, dia boleh tengok dia ada banner, kita boleh upload gambar-gambar yang kita dah photoshoot dan sebagainya. And then kita tengok dia ada katalog. So boleh select lah, nak select size dia ke, okay, ataupun dia punya warna ke. Contoh macam let's say Debbie ni, okay, dia boleh select lah nak warna apa dan size apa, seluar dia size apa dan sebagainya. So dia boleh select. Okay, alright. So satu lagi adalah kita selesaikan masalah untuk 70% usahawan ataupun pengguna di Shoppergram, mereka menggunakan sales page. Sales page ni apa? Sales page ni secara ringkas adalah satu mini website ataupun satu website yang fokus untuk menjual. Ibarat ada seorang salesman, dia hanya promote satu produk saja untuk menjual lah. So di sales page ni you tak perlu susah, you tak perlu tahu coding dan sebagainya, you hanya drag and drop saja. So drag and drop, masukkan segala maklumat yang perlu, contoh testimoni, benefit produk, package dan sebagainya, dan prospek yang masuk ke kita punya sales page terus boleh check out dan buat pembayaran lah. Sebagai contoh, macam let's say contoh macam ni ikan bilis ni, okay, kita boleh masukkan video, kita boleh masukkan headline dan sebagainya. Bawah-bawah lagi kita masukkan testimoni, kita boleh educate juga prospek kita. This one kita gunakan Shoppergram 100% lah. Website ni memang dibina dengan Shoppergram. So kalau saya klik ni ada package yang betul lah, package standard, package berbaloi, package jimat. So bila prospek klik je button tempah ni, dia terus check out dengan package yang kita dah set lah. Inilah yang 70% usahawan yang gunakan Shoppergram fokus kepada menggunakan sales page. Okay, so macam mana nak daftar? Okay, untuk kali ni saya akan demo sedikit macam mana daftar, dan kita akan buat a simple sales page dalam masa tak sampai 5 to 7 minutes. So ada tekan button biru ni, start a 14-day trial for free, klik je dulu. Okay, so and then first kali masukkan kita punya email yang kita memang tahu kita pakai hari-hari. Okay, email kerja lah senang cerita. So katalah saya buat kat sini demo ikan bilis, katakan saya nak jual ikan bilis @gmail.com. Kemudian masukkan nama kita lah, nama kita sebagai owner untuk website ni, nama saya Lutfi Azhar, and then nama kedai kita, store name ni nama kedai kita lah, bukannya alamat website tapi nama website kita, katalah ikan bilis demo power katakan. Okay, so kalau perasan dia ada satu toggle ni, so kalau saya enable je, saya boleh set kan saya punya subdomain lah. Subdomain ni kita bagi percuma. Subdomain ni ibarat macam alamat lah, alamat yang Shoppergram bagikan percuma. Okay, katakanlah ikan bilis demo power, katakan macam ni. Okay, cuma kalau anda nak tukar kepada anda punya own custom domain, katalah ikanbilis.com, ikanbilislocal.com, ikanbilis.com.my, ikanbilis.my dan sebagainya, anda boleh tukar kemudian lah. Yang tu kita set up dalam custom domain. Dan masukkan password anda. Okay, masuk password yang anda ingat lah. Okay, biasakan yang password yang kita dah biasa pakai. So, kalau tak ingat tak apa, nanti kita boleh reset balik lah. Okay, so tekan button sign up. Okay, dia akan loading sekejap apa semua. Okay, dia akan keluar pop-up macam ni lah. Dia akan minta survey sedikit. Kenapa kita minta survey ni? Sebab reason dia adalah kita nak fokus untuk kita nak improve industri. Contoh katakanlah saya letak dalam ni F&B. So kita tahu anda datang daripada industri F&B dan kita akan tambah fungsi-fungsi yang sesuai untuk F&B lah. So sebab itu welcome ni penting lah, anda kalau boleh isi yang betul. Okay, so F&B katalah pengalaman saya lebih 5 tahun dalam online marketing.
role saya adalah sebagai seorang marketer, dan katalah sebulan average saya spend iklan dalam 1000 hingga 10,000 sebulan. Okey, dan tekan continue. Okey, lepas tu dia akan minta address, alamat untuk pembayaran ataupun penghantaran sebenarnya. Okey. So alamat ni sebenarnya kita masukkan daripada alamat kita hantar. Katakan kita ada warehouse atau kedai, kita masukkan alamat kedai itu supaya nanti dalam sistem Shoppergram dia boleh automatic calculate berapakah kos penghantaran daripada alamat kita sehinggalah sampai kepada alamat customer. So katalah masukkan nama company saya, nama company saya katalah ikan bilis asli enterprise katakan. Okey, kemudian masukkan alamat kedai saya lah. Untuk demo ni saya letak nama saya dummy saja. Saya duduk Shah Alam 2000, and then kita masukkan kita punya negeri dan juga negara lah. Okay, so untuk email ni you masukkan email customer service. Okay, jangan masukkan email personal kita ke email Facebook ke tak sebab ini email ni apa yang customer akan nampak bila dia order nanti. Alright, so masukkanlah katalah ikan bilis enterprise ataupun ikan bilis CS web at gmail.com. Tak kisahlah Gmail ke, nama you punya domain sendiri ke, and then kemudian masukkan nombor telefon customer service ataupun nombor telefon kita sendirilah, 012 3456 789. Alright, so dia dah lengkap. So tekan button submit. Okay, kemudian sistem Shoppergram akan proses, dia akan set up everything lah, dia akan set up kita punya database apa semua, dan sebenarnya dah website kita dah pun live. So kalau saya tekan button biru ni kat sini, dia website ni saya klik je, dia terus dah live dah. Maksud tak perlu dah nak set up hosting, set up database, set up apa-apalah plugin pelik-pelik apa semua yang teknikal yang renyih, tak payah dah. Dia terus boleh live macam ni dan orang dah boleh access dah. Kita hanya perlu apa tahu? Kita hanya fokus pada kita siapkan website kita masukkan konten-konten untuk orang yakin untuk beli di website kita. Okey. So tanpa masa lagi, jom kita buat kita punya sales page. Saya ringkas ini dia punya dashboard lah. Dashboard ni boleh tengok ada tutorial, boleh kat sini ada button tutorial, okey. Kat sini ada menu-menu dia lah. Okey. So first kali pergi ke online store, pergi kepada pages, and then saya nak create saya punya own sales page lah. Macam saya cakap tadi, satu mini site untuk jual. So katalah yang ni sales page pertamaku katakan. Right? Okay. So tekan je button save ni, and then klik lagi sekali edit, dan dia ada satu lagi button baru. Ini yang sangat-sangat powerful, sangat-sangat canggih di Shoppergram adalah kita boleh buat website tanpa perlu coding. Hanya anda perlu drag and drop sahaja. Tak payah ada coding, tak payahlah tahu-tahu nak jadi programmer ke developer, tak perlu. Okey, so contoh, katakanlah saya nak masukkan headline katakan. Saya masukkanlah, saya drag je teks ke ataupun heading pun boleh. Okey, katalah khusus untuk peminat ikan bilis. Katakan contoh kan. Saya centerkan dia kejap. Okey, kemudian saya nak masukkan lagi dia punya main hook katakan. Okey. Masukkan teks ini. Okey, katalah satunya ikan bilis air tawar premium yang wajib anda cuba katakan, contohlah. Okey, so kita boleh besarkan saiz dia, kita nak adjust dia macam mana, centerkan dia, nak tukar font. Okey, you boleh play around nantilah. Okey, sebab kita ada bagi trial, you boleh daftar, tak payah bayar apa-apa lagi, you just play around. Kalau boleh siapkan you punya website, make sure content everything dah ready, dah siap tu, barulah you subscribe lah, baru you langgan. Okey, so katakanlah saya nak tukar sedikit, saya nak bagi highlight sedikit, saya boleh tukar warna section ni lah. Katalah yang ni saya nak letak bawah dulu, saya tarik satu column. Okey, yang ni saya letak bawah sebab saya nak highlight saya nak highlight yang row ni, saya nak highlight dia punya warna. Katakanlah saya nak tukar pada warna kuning, katakan kuning. Okey, so kat sini saya nak bold kat sini, dan mungkin saya nak underline. Okey, so biasa siapa yang tahu, kalau anda dah belajar khusus untuk yang dengan sales page ni, dia ada konten-konten ataupun section yang boleh masukkan lah. Contoh yang ni kita terus nak trigger attention kepada kita punya target market khusus untuk peminat ikan bilis. Okey, and then yang ni kita punya hook lah, satu-satunya ikan bilis air tawar premium air tawar memang tak pernah dengar air tawar kan. Satu-satunya ikan bilis air tawar premium, wajib dah cuba. Okey, and then apa yang saya boleh masukkan, saya boleh tak masukkan gambar. Okey, saya boleh masukkan button, macam-macam lagi saya boleh. Apa lagi saya boleh nak besarkan button ni ke, contoh saya nak besarkan, ataupun terus check out lah, ataupun dapatkan package atau dapatkan package katakan kan. Okey, ini kira contoh lah, contoh saja. Okey, saya tunjuk satu yang orang kata dah lengkap lah, dah lengkap. Maksudnya contoh, kalau tengok dekat sini, okey, so nampak tak, ini anda datang dari sini, inilah sama sahaja saya punya sesi atau landing page pun saya gunakan Shoppergram juga untuk buat. So kita boleh masukkan title, boleh letak button, letak emoji, letak gambar yang menarik.
Okay, kita masukkan testimoni, kita masukkan sedikit story, konteks, apa problem, apa solution dan sebagainya lah. Banyak lagi benda lah. Okay, cuma yang ni kita fokus demo saja dulu. Alright, so kalau saya tekan preview ni, dia terus dah live dah, nampak tak? ikanbilisdemopower.myshopprogram.com/pages sales page pertamaku. So anda dah boleh access daripada phone, dari mana-mana anda dah boleh share link ni, share dekat anda punya profile, anda punya social media, ataupun anda dah boleh run ads lah. Okay. So katalah saya nak buat, bila orang tekan je package ni dia terus check out. So apa yang kena buat? Hanya dua perkara saja. Okay, first of all saya akan tambah produk dahulu. Saya klik punya tab, buka tab baru. Saya klik produk, saya add satu produk, katalah package A katakan. Okey, harga dia katalah 100 contoh saja. Tak payah stop, save. Okey, and then saya klik button express checkout. So saya copy je all this dan saya masukkan dalam package punya button ni. So saya tekanlah, masukkan URL dia, save tab. Itu saja. That's it, simple saja. So bila saya refresh saya punya page ni, bila saya tekan je button dapatkan package, dia terus checkout. Kan? Nampak? Dia terus check out. Kat sini boleh nampak lah ada berapa harga dia, apa semua. Customer kita boleh masukkan alamat, boleh masukkan nama, email, nombor telefon dan sebagainya. Okay, sangat-sangat powerful, very easy. Dalam masa 5 to 7 minutes you punya sales page dah boleh live. Jadi apa yang kena anda fokus adalah masukkan konten-konten yang boleh yakinkan prospek dan boleh convert kepada jualan. Itu saja anda perlu fokus. Tak perlu fikir hosting, tak perlu fikir benda technical, tak perlu fikir maintenance, tak perlu fikir keselamatan, safety, security sebagainya. Tak perlu. Okay, anda hanya perlu fokus macam mana nak bina website yang orang convince, orang percaya, dan at the same time kita boleh bina brand untuk jangka masa panjang. Okay, so katakanlah kalau anda nak refer balik ataupun anda ada masalah. Okay, so first of all kami dah sediakan tutorial secara percuma. Kalau pergi pada all course ni, anda boleh tengok ada yang basic. Okay, ni lah basic lah, cerita lah macam mana nak create product, macam mana nak install team dan sebagainya, macam nak set up page. Okay, and then yang advanced sikit, contoh katakan macam mana nak set up payment gateway yang boleh accept Maybank to you, CIMB apa semua tu, kita ada ajar juga for free, tak payah bayar langsung. Okay, so you boleh belajar je, you follow je step by step. Okay, you follow contoh macam ni. Okay, mula-mula introduction payment gateway, lepas tu daftar, lepas tu set up, lepas tu nak set up payment dan sebagainya lah. And then domain, domain macam mana nak set up custom domain, macam mana nak set up DNS apa semua ni. Semua benda-benda technical advance ni yang biasa kita kena keluar mahal, nak kena pergi kelas dan sebagainya, tak perlu. You boleh tengok saja, refer video tutorial yang kami dah sediakan ni. Okay, and then apa lagi yang kami have cover adalah contoh kalau you nak set up Facebook Pixel, pun kita dah sediakan juga. Dia boleh set up business manager, add account, pixel. Okay, macam nak testing, macam nak verify domain. Okay, macam mana nak set up catalog. Okay, catalog ni contoh kalau you ada Instagram, okay, and then you nak linkkan you punya catalog Instagram tu dengan you punya website. So you punya Instagram orang boleh klik dan nampak produk mana yang you tag. Dia sangat-sangat powerful. Memang everything is plug and play. Just klik, everything terus pop, siap live. Dia tak payah dah macam nak kena hire developer, nak kena coding dan sebagainya. Tak perlu. Okay, so one more thing yang paling best sekali apa tahu? Kalau you ada masalah, you stuck apa sebagainya, you tak perlu hire in-house IT ataupun IT support. Okay, senang saja, you klik je dekat live chat ni. Okay, dia beritahu lagi ni, live chat support is the best way to get help fast. Okay, dan ini adalah specialist daripada Shoppergram sendiri. Kita memang sediakan pakar dalam e-commerce. You boleh tanya saja apa-apa berkaitan dengan nak set up technical Shoppergram ni lah. Contoh saya tekan je chat now ni. Okay, tunjuk saja, hai, macam mana nak set up COD ya, contohlah saya tanya je, hai, macam mana nak set up COD ya. Okay, kita tunggu sekejap, agent ataupun technical support ni akan reply lah. Kalau nampak sini warna hijau ni maknanya dia available. Okay, so kita ada sediakan live chat ni daripada hari Isnin sehingga hari Ahad, daripada jam pukul 9 pagi sehingga pukul 6 petang. Okay, so tanya kat sini, dia akan reply lah dalam within 1-2 minutes. So dia akan reply, so boleh tengoklah kat sini. Okay, selain daripada tu kita punya Facebook community. So kita ada Shoppergram community. Kat sini lah banyak tips-tips ataupun live yang saya share. Contoh macam ni, nampak ada orang share, okay, ada maintenance ke, ada payment gateway problem ke apa kat sini. So you tak ada seorang-seorang, you buat seorang-seorang alone ke apa. Semua di dalam ni semua usahawan-usahawan yang memang fokus kat e-commerce 100% lah. Macam ni katakanlah, ada orang share dia orang punya result. Okay, macam ni. Okay, ada contoh Tuan Syed Gaddafi ni dia share, okay, resale apa semua. You boleh je contribute ataupun you tanya soalan, InsyaAllah akan ada orang akan bantu anda. Okay, so itu sahaja
Alright, thank you so much untuk anda yang dah tengok video ni sampai habis. Okay, jadi apa anda perlu buat sekarang ni, anda klik je link dekat bawah, ada button daftar tu, atau anda pergi terus ke Google lah. Okay, sekiranya ada soalan, ingat seperti kita tadi, boleh tanya pada live chat ataupun anda boleh tengok refer balik pada video tutorial. Okay, jangan lupa upgrade bisnes anda dengan menggunakan Shoppergram hari ni. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum. Kita join workshop ni sebab kita nak be independent. Selama ni kita di platform online tapi kita depend on Shopee, Lazada kan. Yelah, you just imagine kalau kita conventional style dulu nak set up kedai, nak sewa, nak renovate, nak cari staff semua, everything kan. InsyaAllah saya akan recommend. Yes, memang saya akan recommend pada orang lain. Shopee Gram lebih lagi convenience lah compare to others.